Sementara itu, kestabilan kerajaan negeri Sabah turut diperkuat dengan sokongan Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM. Timbalan Presiden KDM, Dato' Wetron Bahanda berkata, parti itu menyatakan sokongan kepada Ketua Menteri Dato' Sri Haji Jinor dan Gabungan Rakyat Sabah GRS untuk terus menerajui kerajaan Sabah. Pendirian itu selaras dengan ketetapan serta pendirian Dato' Sri Haji Ji dan GRS menyokong Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim serta menyertai kerajaan perpaduan. Beliau berkata ketika perjumpaan pimpinan KDM diketuai presidennya Dato' Peter Anthony bersama Dato' Sri Anwar di Putrajaya semalam. Perdana Menteri menyatakan sokongan untuk Dato' Sri Haji Ji terus mentadbir kerajaan Sabah selaras dengan sokongan GRS kepada kerajaan perpaduan.